Okey, ada yang bertanya kepada saya, adakah kerajaan ini kukuh dan ada kemungkinan tak kerajaan boleh berubah? Ya, boleh. Kerajaan ini tidak kukuh, kerajaan Sabah tidak kukuh dan ada kemungkinan kerajaan boleh berubah kalau tidak ada uh, maksudnya daripada segi rundingan itu rundingan itu tidak kukuh, tidak kuat. Maknanya, apa yang kerajaan Sabah boleh offer ataupun JRS boleh offer kepada mereka yang menang ni? BN kata dia nak masuk ni. BN kata dia nak masuk. Okey, sekarang ni at least satu satu jawatan timbalan ketua menteri kepada Barisan Nasional Dia ada enam kerusi Satu jawatan timbalan ketua menteri kepada UPCO At least jawatan menteri kepada bebas Kena bagi jawatan besar Kalau tidak ada jawatan besar kepada mereka Kan Mereka boleh lompat UPCO boleh lompat uh, BN boleh lompat Bebas boleh lompat The moment mereka lompat tuan -tuan, Maka Pembentukan kerajaan dengan warisan itu Boleh dilakukan Baik, katakanlah. Uh, benda itu ada yang kata. Tapi akta anti lompat parti dah dibuat is. Sabah ni tak boleh lompat sesuka hati. Thank you, Om. Oh, um. uh, thank you, Om. Um. Uh. Dia tak boleh lompat sesuka hati. Betul. Kalau individu. Tetapi end block boleh. Kalau satu parti lompat, tak ada masalah. Kalau BN semua menyatakan tidak sokongan kepada kerajaan JRS, Dia ada runding, runding belakang. Dia runding dengan bersatu dan kita kena eh, bebas Jadi kita ingat eh, bebas tu tuan-tuan bebas itu adalah part, mereka yang telah dipecat ataupun tidak ada tempat untuk bertanding dalam JRS hari itu semua orang JRS majoriti lah that's why dia bertanding bebas so akhirnya bila dia menang bebas dia datang balik kepada JRS satu hari nanti eh, dia diperlakukan sekali lagi sebagaimana dia diperlakukan sebelum ni dia akan kata kalau macam ni lah kerajaan JRS baik kita nyokong warisan bila, bila, bila. Sebenarnya itu saya kata dia on uh, di atas di atas jalan di atas uh, apa orang ranting yang rapuh. Thank you, thank you, thank you Zuhailmi, so thank you. Di atas ranting yang rapuh. Kenapa saya kata demikian, tuan-tuan? At any time lima, campur tiga, campur enam, an sebelas, empat belas, lima belas ini boleh menyatakan sokongan kepada warisan dan warisan boleh membentuk kerajaan kalau tidak kena kepada rundingan. And sebab itulah kenapa Ajiji perlu angkat sumpah walaupun pukul 3 pagi. Walaupun pukul 3 pagi dia kena 150 sebenarnya dia angkat sumpah. Saya dengarlah 150 dia pergi ke tak tengok aku apa. Tapi dia kena angkat sumpah sebab apa? Bila dia dah angkat sumpah, maka dia dah boleh offer. Dia boleh offer, okey sekarang ini aku boleh bagi jawatan. Sekarang dia tak angkat sumpah, masing-masing boleh kata aku boleh offer. Tetapi tuan-tuan Siapa kata Kalau sekiranya dah agak sumpah Lepas ini Tak boleh tumbang eh, <laughs> Boleh Kau nak kerajaan tumbang Bukan Kita kena melihat kepada Kadang-kadang kan tuan-tuan Kita kena melihat kepada realiti Balik dia berselindung di balik ketakutan dan dia berselindung di sebalik um, utopia dan dan angan bukan angan-angan apa dipanggil dia berselindung di sebalik khayalan ha. Dia berselindung di sebalik khayalan dia Khayalan adalah khayalan yang Mengatakan bahawa tak payah kita cakap semua ni So khayalan itu sebenarnya yang Yang memahkan diri mereka sendiri Kerana dalam khayalan itu Mereka gagal untuk nak menjawab Soalan Rafizi pada bulan Jun yang lalu Iaitu pengundi Cina dah mula turun Sokongan terhadap kita Izah kau boleh buat apa untuk selesaikan masalah ini? future eh ok what's what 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 will be the future holds kepada Pakatan Harapan saya kata Pakatan Harapan akan jatuh bukan kerana kelemahan uh, bukan kerana kekuatan musuh bukan kerana PAS tu kuat PAS bangang PAS memang parti bangang parti yang tak progresif parti yang tak membangun bersatu memang ke laut itulah dia punya level tapi kita sendiri pun lemah kita sendiri pun kekuatan kita sangat lemah kita ada menteri menteri pula macam tu And kita ada uh, ceplos ceplos pula jenis <laughs> SPM kau ada tak? Ha. <laughs> SPM kau habis tak? Uh, kau ambil SPM tak? Hmm. Ini macam tu lah Level dia Jadi bila dah level macam tu Ceplos Kita nak kata macam mana? Tapi future kita kata kata kan Soalan tu kita tak jawab Soalan yang Rafizi throw bulan Jun hari tu Sokongan itu menurun Sokongan Melayu tidak bertambah Kita tak berjaya address Kita tak berjaya jawab Bukan kita lah Izzah tak berjaya jawab Izzah tak berjaya selesaikan Ni Izzah ni umpama Orang dah bagi Open book question tau Open book question Dia dah bagi assignment tu 6 bulan yang lalu Bulan Jun, Julai, Ogos, September, Oktober, November dia nak masuk Desember. 5 bulan yang lalu assignment tu dah diberi. Tapi dia tak boleh selesaikan assignment tersebut. Kan? Dia buat ceramah. Buka TikTok pun dia tutup komen. Macam mana? Acana? Acana tu? Acana? Acana? <laughs> Damai dah jadi walau untuk penuh. Kita bagi benda tu supaya indikator untuk kamu berubah lah. Okey. Pesanan saya lah tak akhir lah tuan-tuan ni. Selepas kau dah buang Rafizi Kan Kau dah buang Tim Rafizi Tim Hero Semua dah buang Okay fine Dah Dah, dah disisihkan Okay tak apa Kita pun Tak mengharapkan Tak apa-apa pun Alright tak apa Korang Boleh buat apa sebenarnya Saya nak buktikan eh, Bila Rafizi balik Tahun 2022 Melaka BN tak ada menang satu pun Bayangkan Dia menang 2 per 3 Dun BN menang Barisan Nasional menang 2 per 3 Dun Datang uh, PRN Melaka BN tak menang satu pun Masa Johor Rafizi tak ada PKR menang satu kerusi je Datang PRN Datang PRU Masa PRN ke? Datang PRU Johor PKR menang uh, I think berapa? 7 parlimen Dalam tempoh Dalam pada kita pemilihan parti Dia buat gerakan Ayuh Malaysia Ingat tak pada waktu itu? Itu Rafizi see dalam masa 7-8 bulan Macam mana dia boleh buat gerakan Kali ini nak bagi pula benda yang sama hmm, Tak payahlah uh, Dia Kita ni Rasulullah kata jadi Orang mukmin tidak akan dipatuk ular dua kali Kita dah kena patuk dah hari itu So apa kita kena patuk lagi Kan lah <what Blair> <Gotta>, <gosh cierto> Betul tak ha, Apa kita kena Hari itu kita dah Hari itu Bila kita nasihat 2018 Tak nak dengar Rafizi bercuti Saya pun ambil sikap untuk kekal je Sebab Rafizi pesan pada saya pada kami lah masa tu Tak apa You teruskan dulu Saya teruskan Lepas tu kalah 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 PRN Sabah kalah PRN Melaka kalah PRN Masa tu merayu-rayu dia Tolonglah kembali Rafizi Bantulah kami Rafizi Kami akan dengar cakap kamu Rafizi Bantulah datang Rafizi Dalam masa 6 bulan saja Daripada kalah 2 per 3 dekat Melaka Kosong PKR Boleh dapat Kita boleh dapat satu parlimen dekat Melaka BN tak dapat apa Bayangkan Johor daripada tinggal satu je di U'dun, Kita boleh menang Johor Tujuh parlimen kalau tak silap saya Kalau tak silap saya lah Kan So bila kita dah menang Kita bentuk kerajaan Dia pun menjadi presiden Timbalan presiden Kita kata Janganlah ada pertandingan dulu Sebab ada pemilihan Ada akan pilihan raya ni Biar kita fokus Macam mana nak menang pilihan raya Tiba-tiba Amir apa Tiba-tiba Samsul Iskandar Kingai ini kita nak mengumumkan Bahawa Nurul Izzah bakal bertanding timbalan presiden Kita perlu sokong Nurul Izzah Amir pun kata macam tu Kita perlu sokong Nurul Izzah Nurul Izzah lebih layak menjadi timbalan presiden bertanding berbanding dengan Rafizi Nurul Izzah lebih layak kerana beliau adalah anak Perdana Menteri Dia kena jadi timbalan presiden gantikan Rafizi Sistem pun dimainkan Dimanipulasikan Jadi kita pun buat Okey lah Kalau macam tu Rafizie kata Kalau betul kamu nak Okey Izzah Ni masalah Ni masalah Ni masalah Masalah masalah. Yang aku sepatutnya selesaikan Aku kalau aku timbalan presiden Ni aku kena selesaikan Tapi sekarang ni masalah semua Pengundi Cina Pengundi bukan Melayu Sekarang menurun Pengundi Melayu tidak meningkat Ni masalah semua Berdasarkan data ini Kamu selesaikan Eh apa Ceprost kata Alah data Rafizie tu penipu Data Rafi Ingat tak dia ya, kata tuan-tuan Data Rafizi penipu Ingat tak Tuan-tuan tengok sekarang Betul ke tak betul Tipu ke tidak data tu Saya nak carilah video Yang budak kata Yang Budak Ada budak Ceplos tu kata Data Rafizi tu menipu kan? <laughs> kan nak cari ya? Kan uh... So Itu sajalah daripada saya tuan-tuan eh? Pandai-pandai lah tuan-tuan nak hidup Thank you